संभल तो सुधा कुन जीब ले आ रहा है स्टेज का ले आ रहा है फेमस मैंने यूट्यूब नहीं लो मुझे बोला ना पाजो रंबल आ रंबल रंबल क्या है रंबल सिंगल सिंगल की ना सिंगल की ना क्या है Mamat makasayan. Masip. Si okay, single block. Yes. Tumbol lah. Tumbol lah. Nah. Kacing yun dia. Kacing si Mamat. Ular ah. Ini lu, pasal mana? Hah? Pasal mana? Pasal mana? Kamu balik ke situ. Balik kat ke mana? Balik kat muka rumah itu. Tu kill tu block benih. Good blocking. Out now. Out now barangnya. Blocking. Two kill to block. Na basta rin. Dalam desa mentari. Dalam desa mentari ya. Thank you.
14. Tawas bos poin. Papasokin. Touching. Udah kosong sekal keslim. Kaki balik lagi tak kosong gini. Ngelapai aja 10 poin lah. Blok balpano bomba dunia plesina bal hamba panipat barang dikikot ah beti ba padiki dikikot tu mal ni makan timpas. Out. Oh no, timpas ini masuk out. Percaya aku tes ke dalam kami. Sebenarnya person atau lo tuh? Benar kan? Scott 81. 81 poin? 81. Alah. Song na net. Ulalulal lo. Ayo menggang oke lagi. Mati oke. Goblok bukan. Susah nih anu ini nak. Ano? Ano bola? Sangam to bola. Sebelas dua barang. Good ball, double block, good ball. Ah, tak kaya pati na barangnya.
Layak nah bagi layak nah. Bang dua blok. Susah. Bang dua blok lah. Dua blok. Apa digi kan kot tu? Apa biar itu taslim lah. Sebelas. Mak, tidak itu. Maka timbak ya kuba. Dalam. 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 Atau lepas, weh. Dalam. Hap, ikut no tambah nih, mengejar. Ah, out. Itu out. Out. Dalam, udah sebentar. Ilu na sa zio. Good blocking. 5-12. Out. Baliu. Lah, long. Baliu. Kamu ya baliu. Jangan mentap kiri. Ba mukil jana halam tu mantap para amot tasnya.
Sampai kapasuhut lagi di bulian tuh. Last ball. Ini si bos lu. Bos lu. Hey.
20 menit. Sampai kena 10 menit. Out. Out. Oh, bola. Tiba-tiba bola ni. Sang bola tiap celah ke sana. Saya akan lihat Tommy. Saya akan lihat Tommy. Tahan. Tadi saya akan lihat Tommy. Susah. Kabut. Okay, habis. 23 minit. 23 minit.